Jamu Mall. Seriously, what? Hai semua, kabar ya? Hari ni kita nak review foundation daripada Alysian Cosmetics. Okay, mungkin ramai korang kat luar sana yang tak pernah tahu atau dengar tentang Alysian Cosmetics. Mungkin saya bagi tahu apa yang menyebabkan saya nak review foundation ni. Okay, tak berapa lama sebelum ni, saya rasa dalam awal bulan ni, foundation ni dah digunakan dalam satu live video yang dibuat oleh Jamu Mall dan dibandingkan dengan satu foundation lain dengan cara yang tak berapa elok lah saya rasa. Okay, sebab dia seperti memburukkan foundation ni dengan cara yang tak betul pada pendapat saya. Okay, so kalau fakta-fakta yang diberikan dalam video tu betul, saya tak kisah. Macam memesongkan pandangan orang dengan cara yang tak betul. Okay, so foundation ni dia datang dalam bentuk macam ni. Okay, Alysian Cosmetics Weightless Full Coverage Serum Foundation. Dia ada SPF 25. Dia claim kat sini suitable for all skin type. Dia tulis dalam bahasa Inggeris, so saya just translate terus lah. Okay, foundation full coverage yang ringan ini boleh dipakai dengan selesa selama hingga 12 jam, melindungi kulit kita daripada sinaran UV, membuatkan kulit kita kekal lembab, cerah, berseri dan smooth. Banyak claim dia dalam ni. Okay, so foundation dia bentuk macam ni. Okay, dia ada pump sekali. Okay, tak silap saya, foundation ni ada 4 coat. Okay, sekarang kita nak terus cuba pakai foundation ni. Light dan dark, saya akan campurkan 2 coat ni. Saya akan prime muka hari ni gunakan this refining makeup primer daripada Shiseido. Kalau korang berminat untuk tengok video yang saya cakap daripada Jamu Mall tu, korang boleh scroll dekat page Jamu Mall, okay, dan tengok video yang... Okay, sekarang saya akan mixkan coat dark dan juga light punch daripada SAB. Okay, ni ni dia cakap ialah serum foundation. Dia mengandungi banyak bahan-bahan skincare dalam ni. Kerana foundation ni agak sedikit kuning untuk muka saya, sekali sapu nampak coverage dia agak tinggi. Adakah ni full coverage? Warna dia agak okay untuk muka saya. Cuma foundation ni nampak sedikit kuning, sedikit kuning untuk saya. But the warna, the shade pada saya is okay, nampak masuk. Feeling dia bila pakai kat muka memang rasa sangat ringan, okay. Medium to full coverage. Oh, coverage dia taklah macam wow full coverage macam tu. Cara-cara pada muka saya semua memang nampak dah tertutup dengan foundation ni. Foundation ni agak senang nak blend, okay, tak susah. Dia tak terlalu cepat kering. So korang boleh ambil masa untuk blend foundation ni pelan-pelan, tak ada masalah. So nampaknya memang foundation ni buildable. Okay, boleh tambah lagi sikit untuk dapatkan coverage lebih. Tapi je satu kali sapuan pun dah dapat tutup almost semua cacat celah pada muka. Tengok dekat-dekat. So ini hasilnya pada muka saya. Foundation ni tak cakap sama ada dia matte finish ataupun dewy finish, tapi bagi saya my finishing dia sangat glowy. Foundation yang memberikan dewy finish. Bila saya tengok dekat-dekat, tak ada masalah ketara. Saya suka hasil yang saya dapat daripada foundation ni. Tengok muka saya nampak glowy dewy macam tu. Mungkin saya rasa warna foundation ni agak gelap sikit pada muka saya. Mungkin saya tak cukup mix. Mungkin saya mix terlebih yang gelap tadi, so muka saya nampak kelam sikit sekarang ni. Tapi sekejap lagi kita fix dengan menggunakan concealer. Okay, itu salah satu test yang kita nak buat dengan foundation ialah menggunakan concealer. Okay, tengok sama ada concealer tu duduk baik-baik ke, dia boleh blend baik-baik dengan foundation tu ke ataupun tidak. Okay, so far saya sangat sukakan finishing yang saya dapat daripada foundation ni. Okay, sekarang saya siapkan dulu muka saya. Okay, be right back. I am back. Okay, saya just letak concealer, face powder dan sedikit saja bronzer. Dan macam inilah rupa kita. So apa pendapat korang? Saya memang dah pakai foundation ni banyak kali. Saya kekan foundation ni, okay, sebab dia berikan dewy finish, glowy finish. Kenapa sejak kebelakangan ni banyak foundation saya review semuanya bagi dewy finish? Nampaknya macam doa kita dimakbulkan. Betul-betul saya cakap foundation ni ringan. Tengok dekat-dekat, memang saya tak nampak apa-apa masalah. Foundation ni ringan, enggak full coverage. So far so good. Okay, tapi ujian penting yang kita nak buat ialah nak tengok sama ada foundation ni tahan lama atau tak. Okay, dia claim foundation ni tahan sama 12 jam, tapi hari ni saya just akan cuba untuk dalam masa 5 jam macam tu. So kita tengok nanti sama ada foundation ni masih kekal cantik ke atau tak. Okay, so see you later. Okay guys, I'm back. Dah dalam 4 jam setengah, 5 jam dah berlalu. Sekarang dah pukul 3:05. So inilah keadaan muka saya lepas pakai foundation ni selama lebih kurang 5 jam. So apa pendapat korang? Personally, actually saya suka rupa foundation ni selepas beberapa jam. Okay, sebab mula-mula masa saya apply tadi nampak agak ketara yang saya pakai foundation pada muka saya. Tapi selepas beberapa ketika, okay, sekarang nampak foundation tu nampak lebih macam
kulit saya. Saya nampak lebih natural, nampak lagi cantik. So saya suka foundation ni, masih nampak cantik kat muka saya. Cuma saya ada dry combination skin, okay. Bahagian T-zone saya akan berminyak lepas beberapa jam. Saya nak tunjuk yang dekat bahagian hidung saya ni, dah nampak yang foundation dah mula crack, okay. Dah hilang pada bahagian hidung saya. Satu sebab memang bahagian hidung saya akan berminyak selepas beberapa jam, dan satu lagi memang saya selalu sentuh hidung saya lah. Bahagian muka saya yang lain semua tak ada masalah. Tengok dekat bahagian bawah mata, bagi bawah mata saya okey, still cantik. Dahi saya semua pun masih nampak cantik. Foundation tu masih okey, cuma di bahagian hidung. So ini memberitahu saya yang foundation ni okey. So jom kita cakap pasal foundation ni. Saya tunjuk sikit satu sebab kenapa saya nak review foundation ni, okey. Lepas saya nampak video ni daripada Jamu Mall. Jamu Mall. Seriously, what? Katakan foundation ni berminyak, berminyak, mencap, bercapuk, menyumbat pori-pori. Hello, tolong tengok pada ingredient-ingredient ada yang dalam foundation tu. Barulah tunjukkan test tu betul-betul, okay? Saya jamin, bukan saja foundation ni, anda ambillah foundation apa-apa pun dan cuba campur dengan air, memang dia akan berketul-ketul bergantung pada bahan yang ada dalam tu. So, apa poin yang cuba nak disampaikan dalam tu? Nak tunjukkan yang foundation ni menyumbat pori-pori? Semua foundation menyumbat pori-pori kalau tak dibersihkan dengan betul. Kalau tidur pakai foundation ni, esoknya muka bermasalah. Siapa yang ajar suruh tidur dengan ada foundation kat muka? So point saya ialah, cuma kalau nak educate tu, nak buat perbandingan, nak educate tu, sila berikan fakta-fakta yang betul. Jangan melontar, mencampak je cakap-cakap foundation tu begitu begini tanpa usul periksa betul-betul, okey? Ni bukan nak cakap apa, kebanyakan orang malas, okey? Kebanyakan orang memang malas. Diorang tak akan periksa, diorang tak akan tengok ingredient, diorang tak akan check betul ke tidak fakta ni macam ni atau tu, orang tak akan check. Apa yang diorang nampak, orang bagi tahu, apa yang dia dengar orang bagi tahu, itulah yang dia percaya. So, tolonglah kalau nak bagi info, bagi maklumat, tolong bagi maklumat betul-betul, okey? So sekarang kat sini, kat tahap ni, saya dah rasa dah tak guna dah saya nak cakap apa-apa pada penjual ke apa, sebab penjual akan akan cakap apa saja yang diorang nak untuk lariskan produk diorang. Okay. Sekarang siapa yang perlu betul-betul berwaspada ialah pengguna. Kalau korang nampak apa-apa review kat luar sana, termasuk review dari Jamu Mall ke, daripada Moa ke, daripada influencer lain ke, termasuklah review daripada saya sendiri, jangan terus 100% percaya pada apa yang korang nampak tu, okey? Okey, buat kajian sendiri, cari maklumat sendiri. Kalau boleh cuba pada muka sendiri, cuba dulu pada muka sendiri sebelum buat keputusan, okey? Okey, jom kita teruskan dengan foundation ni. Ini ada 20ml dan harganya RM60. Okay. Macam di tengah-tengah, dia tak murah dan tak mahal. So, tapi dia 20ml. Kalau nak bandingkan, biasanya foundation datang dalam 30ml, okey? Tapi ini hanya 20ml. So, terpulang pada anda, sebab saya takkan beritahu anda macam mana nak belanja duit anda, okey? Terpulang kepada korang, okey? Kebaikan dia, foundation ni ada bagi SPF 25 dan dia mengandungi banyak bahan-bahan kecantikan muka, okey. Contohnya dia ada argan oil, vitamin E, extract daun peppermint, dan dia ada vitamin C, okey. Sebab tu dia panggil ini serum foundation. Dia ada banyak kandungan bahan skincare dalam ni. Foundation ni memang rasa sangat ringan, okey. Dia tak tebal, tak terasa tebal di muka, dan dia kata dia berikan full coverage. Memang dia bagi full coverage, okey. Dia kata kat sini dia ada akan memberikan finishing yang smooth, bukan garis-garis halus dan parut jerawat, yang itu memang betul. Memang sebab dia full coverage, memang dia hampir tutup semuanya pada muka ni, dan garis-garis halus tu memang boleh nampak yang dia kaburkan sedikit garis-garis halus pada muka saya ni, tapi tak 100%, okey. Dari segi packaging dia standard, saya tak adalah suka tapi tak juga benci pada packaging ni. Pink-pink, sweet-sweet, saya rasa banyak pemakai kat luar sana yang suka pattern macam ni. Dia berikan finishing yang agak dewy dan glowy. Bagi saya ni lebih sesuai kepada orang berkulit normal dan kering. Untuk orang kulit berminyak, kalau nak pakai foundation ni, kena prep dan pakai primer yang sesuai untuk muka, okey, baru boleh pakai foundation ni. Sedikit kelemahan tentang foundation ni, 4 kod warna saja. Better daripada banyak foundation lain yang cuma ada 1-2 warna saja. Feel
masih tak cukup okey. Apa yang saya perasan, walaupun mula-mula dia bagikan dewy finish, glowy finish, selepas beberapa jam finishing yang dewy tu dah mula hilang pada muka saya. Orang boleh tengok gambar-gambar saya ni, nampak muka saya macam tu dah jadi matte okey. Glow yang dia bagi tu nampak dah hilang selepas beberapa jam. Lagi satu kekurangan foundation ni yang saya nampak ialah foundation ni sangat lambat kering okey. Ini bukanlah keburukan atau apa, banyak foundation kat luar sana yang lambat kering, ada foundation yang cepat kering, ada foundation yang lambat kering. Foundation ni lambat sikit kering dan korang kena pastikan yang korang set makeup korang menggunakan powder. Walaupun dia cakap kat sini yang foundation ni sesuai untuk semua skin type, tapi saya tak sarankan foundation tu ni untuk orang kulit berminyak okey, sebab lepas bahagian T-zone saya mula berminyak, nampak yang foundation tu hilang sedikit. Bagi saya ni tak sesuai untuk orang yang kulit berminyak, tak berapa sesuai, tapi korang masih boleh guna, cuma perlu prep dan prime muka korang betul-betul okey sebelum pakai foundation ni. Itu saja, tak banyak kekurangan yang saya jumpa pada foundation ni. Secara kesimpulannya, saya memang suka foundation ni, so thumbs up kepada Elysian Cosmetics. Saya first kali sebab saya suka finish yang saya dapat daripada foundation ni. Foundation ni sangat ringan, tak rasa berat di muka, ada coverage yang tinggi okey, dan dia tak terlalu, dan disebabkan dia tak terlalu tebal, sesuai untuk gunakan untuk harian okey. Dah 5 jam lebih dah saya pakai foundation ni dan muka saya still nampak cantik, makeup saya still nampak cantik, nampak natural. Mula-mula apply foundation ni nampak macam saya betul-betul pakai foundation, tapi lepas beberapa ketika nampak macam sangat natural okey, nampak macam kulit saya, tak nampak macam saya pakai foundation. Itu benda yang saya sangat suka pasal foundation ni okey. So itu saja untuk hari ni korang. Kesimpulannya, saya memang suka foundation ni. Semua masih di tangan korang okey, saya dah tunjukkan kelebihan atau kekurangan foundation ni. So jadi anda buatlah pilihan bergantung pada apa yang anda perlukan, apa yang kulit anda perlukan dan apa yang anda nakkan okey. So seperti biasa, saya harapkan review hari ni membantu anda buat pilihan kat luar sana. Kalau ada yang pernah pakai foundation daripada Elysian Cosmetics ni, apa kata tuliskan kat ruangan komen pengalaman anda. Okey, thanks guys, jumpa lagi minggu depan untuk review yang lain okey. Bye. Cantiklah nampak macam tak pakai foundation. Foundation ni nampak natural, memang macam tak nampak pakai foundation. We could have had it all. We could have had it all. Oh, yeah, yeah, yeah.